잠깐만. Ok, kawan-kawan semua. Okay, kita main kat traktor lain pula ah. Ya, harap-harap ada ikan betul ni. Tuan dah lepas tu dah. Ni petak ni kita mau main nak ikut traktor ni. Okey. Rezeki kawan-kawan ah. Boleh tengok. Dua ekor. Tunggu lah tu. Ayah nak tangkap. Dah rezeki dua ekor ni kawan-kawan. Ikan timoy. Dia dah hantar ni 2 ekor. Ketam. Ada. Jom. Dia apa nak tak dulu tak? Hilang. Hilang lah. Jangan koyok. Hilang. Tak, tu. Tu, jangan apa lah. Buk tu. Buk tu cepat-cepat. Ada keli. Ya. Dia dam. Oh, tu keli. Cepat angkat cepat. Oh. Rempuh kan hang ah. Dia ulat lah ya. Dia kena tekan tanah. Main. Kelikah bahaya. Bagi dia naik tu. Angkut-ikut dengan kayu. Ha, naik. Sat. Ni, anduk kau betul. Main yang katuk. Tepi. Main angkat. Tak duduk tepi tu. Tak sana. Main. Tidak. Tidak dapat. Tidak apa? Tidak lembut.
Tại gua lai. Làm cái gì làm cái gì vậy? Nhà cậu anh thấy bộ quả gian lên đó đuổi con cái thằng gì nó đòi cả nó bò được. Đuổi với tao. Ta đợi càng gì lại đủ. Ta đi ra. Này tỏa gió nào. Dạ, xin lỗi làm. Yang kita dapat yang ke-15. Okey, jom kita pergi mandi lah. Di terjun sungai. Baiklah, ini sampai di sini saja perkongsian kita pada kali ini. Tidak ada terjun, kena batu tu.
kalu. Tak lain. Ini kadang. Pasti basuh. Okey, ni ikan ayah dam. Okay, terima kasih kerana setia menonton kami ada ambil sikit farm. Semoga berjumpa lagi. Sekian. Assalamualaikum.